Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Ritaudin Khaidani bin Muhammad Nasir Hari ini saya akan me membaca abstrak poster kami Kumpulan kami Indah. Solat merupakan ibadah fardu Yang penting dalam membentuk kerohanian dan akhlak seorang muslim Dalam konteks kajian ini Solat bukan sahaja bertujuan untuk memperkukuhkan spiritual dengan Allah Spiritual dengan Allah subhanahu wa ta'ala tetapi juga memberi manfaat dalam aspek kesihatan dan fizikal. Walau bagaimanapun, pelaksanaan solat memerlukan perfaham, perfahaman yang mendalam tentang hikmah di sebalik amalan ini. Kajian ini dijalankan untuk mencapai dua objektif utama iaitu untuk menerangkan kebaikan solat kepada umat Islam serta mengkaji manfaat dari dari perspektif sains Sain. <tuh> kajian ini menggunakan kaedah kepustakaan dan analisis literatur untuk menilai sumber-sumber Islam serta kajian saintifik yang berkaitan. Dapatan kajian menunjukkan bahawa solat bukan sahaja memperkukuhkan hubungan spiritual tetapi turut memberi kesan positif terhadap kestabilan emosi kesehatan fizikal, keluturan sendi dan aliran darah. Secara keseluruhan, solat adalah amalan holistik yang menggabungkan nilai spiritual dan manfaat saintifik untuk kesejahteraan individu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cik Muhammad Adi Putra bin Cik Zainuddin. Nombor metrik 087934 saya akan menerangkan tentang objektif dalam kumpulan kami yang di mana objektif yang pertama adalah menerangkan tentang kebaikan solat menurut Islam dan yang kedua mengkaji kebaikan solat dari segi aspek mental dan fizikal Sekian itu saja saya beralih kepada rakan yang seterusnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sufyan Atsauri bin Zulkifli, nombor matrix 088246. Saya akan uh, bentangkan bahagian isu semasa dalam tajuk kebaikan solat dalam Lais dan agama Islam. Okay, saya akan mulakan. Pada masa kini, semakin ramai remaja mula melengahkan dan meninggalkan solat kerana terlalu terikat dengan dunia digital pengaruh aplikasi hiburan dan permainan dalam talian menyebabkan mereka lebih fokus kepada skrin berbanding tanggungjawab sebagai seorang muslim kecenderungan ini membawa kesan kepada peribadi dan emosi seperti kurang rasa tanggungjawab mudah gelisah serta hilang kepekaan terhadap nilai moral remaja juga menjadi lebih terdedah kepada tingkah laku yang tidak sihat apabila rutin ibadah tidak dijaga. Bagi mengatasi masalah ini, remaja perlu membina pengurusan masa yang baik, menghadkan penggunaan gadget, serta mendapat sokongan keluarga dan sekolah untuk menghadkan amalan. Sekian itu daripada saya sahaja. Wabillah taufiq daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Ahmad Ahmad Qashar bin Zainuddin 086789 Jadi saya akan teruskan tentang dapatan kajian Bagi kebaikan solat menurut sains Yang pertama, kesan solat terhadap individu Amalan agama seperti solat bukan sahaja berkait dengan moral Tetapi juga mencipta rasa diawasi oleh kuasa yang lebih tinggi Yang menggalakkan tingkah laku moral Walaupun tiada pemantauan langsung Dapatan kajian yang kedua bagi kebaikan solat menurut sains adalah kesan terhadap otak dan sistem saraf. Kajian oleh Universiti Teknologi Mara UITM 2017 bertajuk The Effect of Prostration Shajidah on the Prefrontal Brain Activity mendapati bahawa aktiviti gelombang alfa dan beta meningkat semasa sujud menunjukkan keadaan tenang dari dan fokus pada otak. Selain itu, kajian oleh Dr. Andrew Newberg juga thomas jefferson university hospital usa menunjukkan bahawa doa dan solat intensif mengubah aktiviti di bahagian lobes frontal dan parietal otak yang berkait dengan tumpuan dan ketenangan spiritual Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Adin bin Abdul Latif. Nombor matrix 088402. Saya akan teruskan untuk menerangkan tentang kebaikan solat menurut sains. Yang ketiga, ketan terhadap jantung dan peredaran darah. Kajian dari Pakistan Journal of Psychology pada tahun 2013 menunjukkan bahawa kadar tekanan darah dan denyutan jantung menurun selepas solat, terutamanya selepas solat Isyak dan solat Subuh. Seterusnya, ketan terhadap sistem muskuloskeletal iaitu otot dan sendi. Kajian oleh Bihenten University di USA pada tahun 2017 mendapati gerakan rukuk dan sujud yang dilakukan dengan betul membantu mengurangkan tekanan pada tulang belakang dan mengelakkan sakit pinggang. Itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aiman Syahud bin Mazuki, nombor metrik 087403. Saya akan menerangkan tentang kebaikan solat menurut Islam. Antara kebaikannya ialah solat dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Allah menegaskan dalam surah Al-Ankabut uh, ayat 45 bahawa sesungguhnya solat itu mencegah daripada perbuatan keji dan mungkar. Ini bermakna solat uh, bukan sekadar ritual harian tetapi uh, satu sistem kawalan diri yang membentuk akhlak seseorang. Setiap kali kita mendirikan solat, kita menyedarkan diri bahawa Allah sentiasa melihat dan menilai setiap perbuatan kita. Kesedaran ini menjadikan hati lebih tenang, minda lebih waras dan tindakan lebih terjaga. Melalui solat seseorang muslim dilantik untuk disiplin, jujur dan sabar Dan berhati-hati daripada melakukan dosa atau maksiat Ia mampu membina benteng rohani yang kuat Sehingga mendorong seseorang untuk sentiasa memilih kebaikan dalam kehidupan seharian Kebaikan yang kedua pula ialah solat sebagai tanda syukur dan ketaatan Dalam surah Hud uh, ayat 114 Allah berfirman bahawa sesungguhnya amal-amal kebajikan termasuk solat itu menghapuskan kejahatan Ayat ini menunjukkan bahawa solat bukan sahaja tanda kesyukuran kita terhadap nikmat Allah tetapi juga satu bentuk ketaatan yang membawa kepada pengampunan dosa kecil. Setiap rakaat yang kita dirikan menjadi peluang untuk membersihkan hati, menenangkan jiwa dan memperbarui hubungan kita dengan Allah. Dengan solat, seseorang Muslim menunjukkan rasa rendah diri serta pengakuan bahawa segala nikmat datang daripada Allah. Solat menjadikan hidup lebih teratur, hati lebih bersih dan jiwa lebih dekat dengan pencipta. Untuk tanda syukur dan ketaatan yang kedua, surah At-Taha ayat yang ke-14. Dirikanlah solat untuk mengingatiku. Solat bukan sahaja merupakan bentuk ketaatan kepada Allah, ia juga menunjukkan rasa syukur kepada Allah atas segala nikmat yang diberikan. Tafsir ulama Imam Al-Qurtubi perintah mendirikan solat dalam ayat ini bermaksud supaya manusia sentiasa mengingati Allah dan ingatan ini adalah bentuk syukur serta ketaatan yang paling tinggi kepadanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Farzain Nombor metrik 08847 Hari ini saya akan menerangkan tentang Kebaikan solat menurut Islam Poin yang ketiga iaitu memberi ketenangan jiwa Dalam surah ar-ad ayat ke-28 Ketahuilah dengan mengenai Allah Hati menjadi tenang Ketika solat, bacaan zikir dan doa Membantu menenangkan emosi Dan mengurangkan tekanan Tafsiran ulama Ibnu Qadir zikir kepada Allah termasuk dalam solat memberi ketenangan dan kelapangan jiwa kerana hati tidak akan tenang melainkan dengan mengerti Tuhan yang mengurus segala urusan makhluk. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fikri Asyraf Alim. Nombor telefon saya 87787 dan saya akan merumuskan tentang kajian ini di mana kajian menunjukkan solat memiliki manfaat holistik yang menggabungkan dua aspek iaitu aspek kerohanian dan saintifik dari perspektif Islam solat berfungsi sebagai media hubungan dengan pencipta dan membentuk disiplin diri dari bukti saintifik pula membuktikan gerakan solat yang teratur memberikan kesan positif kepada sistem saraf melalui peningkatan gelombang alfa otak seperti mengurangkan tekanan darah dan denyutan jantung serta membuat serta memperbaiki kesihatan musculoskeletal dengan mengurangkan tekanan pada tulang belakang. Konvergensi ini menegaskan solat sebagai praktik komprehensif yang menyumbang kepada kesejahteraan menyeluruh Islam. Jadi, sebagai kata-kata akhirnya adalah solat ini bukan saja penting dari segi kerohanian, ia juga memberi banyak uh, kepentingan dalam, dari segi kesihatan itu sahaja daripada saya, terima kasih